Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu ucapkan kepada semua murid-murid tahun 2 Al-Farabi. Berjumpa lagi kita pada video yang seterusnya untuk kelas Bahasa Melayu. Semoga murid-murid semua bersedia untuk menuntut ilmu dan jangan lupa baca doa. Okey murid-murid, di sini cikgu akan terangkan apa itu frasa. Cikgu akan jelaskan apa sebenarnya maksud frasa. Okey, kalau murid-murid boleh lihat di sini. Nombor satu, frasa bermaksud boleh jadi satu perkataan atau lebih untuk membentuk suatu maksud yang lain. Maksudnya dekat sini, frasa dia boleh ada satu perkataan ataupun boleh ada banyak perkataan, mungkin dua, mungkin tiga ataupun empat, dan perkataan tersebut akan membentuk maksud yang lain. Okey, untuk murid lebih faham, cikgu sertakan dekat sini contoh. Okey, contoh frasa. Contoh frasa ialah yang pertama sekali, contoh yang cikgu bagi yang pertama ialah pegang tangan. Okey, yang pertama sekali ialah lambai tangan. Okey, lambai tangan. Mesti murid-murid faham kan apa itu lambai tangan. Lambai tangan maksudnya kita lambai tangan pada seseorang. Okey, yang kedua pegang tangan. Pegang tangan maksudnya dekat sini kita pegang tangan seseorang lah, kita pegang tangan orang. Okey, yang ketiga potong sayur. Okey, potong sayur ni maksudnya dekat dapur. Mungkin ibu ke dekat dapur nak masak, ibu sedang potong sayur. Okey, jadi dekat contoh yang cikgu bagi ini ada dua perkataan. Satu lambai, yang kedua tangan. Ada dua perkataan. Jadi inilah dia frasa yang menunjukkan perbuatan seseorang sedang melambai tangan. Yang kedua ada dua juga perkataan, pegang tangan. Satu, dua, pegang tangan. Jadi dekat sini menunjukkan maksud yang seseorang itu sedang memegang tangan. Okey. Yang seterusnya potong sayur. Memberi maksud yang seseorang sedang potong sayur. Okey, itulah dia frasa. Ketiga-tiga inilah yang dinamakan frasa yang membentuk suatu kata maksud yang lain. Okey, kemudian cikgu nak minta murid-murid semua untuk keluarkan buku aktiviti jilid 1 Bahasa Melayu, buku yang warna hijau ni. Jadi murid-murid keluarkan dan cikgu akan tunjukkan macam mana cara untuk buat latihan. Okey, semua murid-murid buka muka surat 1. Buka muka surat 1. Muka surat pertama. Okey, muka surat 1. Apa tajuk dia dekat sini? Tajuk dia ialah tema 1, kekeluargaan hari Minggu dengan keluarga. Okey, arahan dia dekat sini, dengar, sebut dan tulis frasa berdasarkan gambar. Dia suruh buat apa? Dia suruh tulis semula frasa berdasarkan gambar. Tengok gambar dan kita kena tulis frasa yang terlibat. Okey, kita akan tengok dulu satu-satu jawapan dalam kotak ni yang dia bagi. Yang pertama, lambai tangan. Ini contoh frasa yang cikgu dah terang tadi. Yang kedua, pegang tangan. Ini pun sama juga cikgu dah terangkan tadi. Yang ketiga, di atas dahan. Bermaksud menunjukkan yang ada sesuatu di atas dahan. Dahan tu apa murid-murid? Dahan pokok. Okey, yang keempat, air tasik. Air tasik, air yang ada dalam tasik lah. Tak ada masalah kan? Yang kelima, kayuh basikal. Menunjukkan ada orang sedang kayuh basikal. Yang keenam, dayung sampan.
Dayung sampan maksudnya ada orang sedang naik sampan, lepas tu dia sedang dayung sampan. Yang ketujuh, buih sabun. Buih sabun. Bila kita main sabun kan ada buih kan. Jadi itu maksud dia buih sabun. Dan yang terakhir, anak kucing. Ada anak kucing dekat situ. Jadi kemudian kita tengok pula gambar yang dia bagi dalam kotak yang besar ni, dan dia telah nomborkan nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5, nombor 6, nombor 7, nombor 8. Okey, cikgu akan tunjuk dua sahaja, nombor 1 dan nombor 2, yang selebihnya murid-murid kena buat sendiri. Okey, nombor 1. Kalau kita tengok nombor 1 ni, ada dua orang lelaki. Dua orang lelaki, mungkin ayah dan anak. Apa yang dua orang lelaki ini sedang buat? Dua orang lelaki ini sedang berpegang tangan. Okey, jadi mana frasa di atas yang menunjukkan situasi dekat nombor 1 ni? Pegang tangan kan? Okey, jadi yang mana? Ya, betul tu. Jadi nombor, jawapan ni ialah nombor 2, pegang tangan. Jadi apa yang murid-murid kena buat ialah tulis balik jawapan pegang tangan ini di bawah pada nombor 1. Di sini tulis elok-elok, ikut. Kalau dia buat huruf kecil, kita buat huruf kecil. Kalau dia buat huruf besar, kita buat huruf besar. Tulis elok-elok, tulis cantik-cantik. Jangan salah eja ya. Dia dah bagi jawapan, jadi eja betul-betul. Pegang tangan. Nombor 1 cikgu dah bagi jawapan, nombor 1 pegang tangan. Okey, kita tengok pula nombor 2. Nombor 2, ini tasik. Ni air, nampak ni air ni. Ini tasik. Dan nombor 2 ni ada dua orang lelaki sedang naik sampan. Ini sampan. Ini ialah sampan. Okey, apa yang lelaki sedang buat? Dia pegang ni, benda ni maksudnya sedang dayung. Dayung. Dayung tu sedang mendayung sampan. Bila kita naik sampan, akan ada satu kayu ni, kita kena dayung. Nama perbuatan tu dayung. Jadi, mana jawapan ataupun frasa yang tepat untuk nombor 2, yang betul untuk nombor 2 ialah dayung sampan. Dari jawapan dia ni. Tadi jawapan kita dah buat ni kan, akhirnya potong. Yang kedua, jawapan dia ialah situasi nombor 2, jawapan dia dayung sampan. Potong siap-siap dan tulis di bawah. Tulis betul-betul dayung sampan. P A N pan, sampan. Okey. Jawapan nombor 1 pegang tangan, nombor 2 dayung sampan. Okey, nombor 3 ni dia menunjuk kepada air tasik ni. Jadi mana jawapan yang betul? Cari ya. Yang keempat, menunjuk kepada anak kucing. Mana jawapan anak kucing? Yang kelima, menunjuk kepada seorang budak lelaki sedang kayuh basikal. Mana jawapan dia? Yang keenam, budak lelaki ni sedang berjoging, sedang berlari dan dia sedang melambai tangan. Lambai tangan, mana jawapan? Yang ketujuh, ada dua orang budak perempuan sedang main buih sabun. Dia tiup buih sabun tu, mana jawapan yang betul? Dan yang kelapan, ada dua ekor burung. Ada seekor burung sedang bertenggek di atas dahan. Di atas dahan, mana jawapan yang betul? Okey, jadi minta murid-murid tulis jawapan yang betul di bawah ini mengikut nombor. Okey, kemudian bila dah siap muka surat 1, murid-murid buka pula muka surat yang kedua. Muka surat yang kedua ini dia menunjukkan dia kena melabel juga. Maksudnya murid-murid kena tulis jawapan yang betul. Arahan dia dekat sini, baca dan labelkan gambar. Tajuk dia sepetang di gelanggang badminton. Apa kita buat di gelanggang badminton? Kita bermain badminton. Okey, jadi tengok jawapan dalam kotak yang dia dah bagi ni. Yang pertama, raket. Raket ni mesti dah tahu kan, kita pukul main badminton menggunakan raket.
Okey, yang kedua penonton. Ha, maksudnya ada orang yang sedang melihat perlawanan badminton. Yang ketiga pemain. Ha, pemain sendirilah iaitu orang yang bermain badminton. Yang keempat jaring. Ha, di tengah-tengah ni kau tengok dalam gambar. Bila kita main badminton, dekat tengah-tengah ni ada jaring kan? Ha, inilah jaring. Okey, yang keempat bulu tangkis. Ha, yang kelima, maafkan saya. Yang kelima, bulu tangkis. Ha, bulu tangkis ni kita mainlah. Bila kita nak pukul guna raket, kita pukul bulu tangkis. Dan yang terakhir, pengadil. Ha, pengadil ni orang yang mengira markah dalam perlawanan badminton tu. Ha, jadi, keenam-enam ni kita dah baca. Jadi apa yang murid-murid kena buat, kena tulis balik jawapan yang dekat dalam kotak ni ke dalam kotak yang ada gambar ni. Ha, okey, jadi yang pertama, tengok. Yang pertama, ha, cuba tengok orang yang duduk dekat atas kerusi ni. Ha, orang ni sedang melihat perlawanan badminton ni. Jadi orang yang kat sini sedang mengira markah. Jadi ini kita namakan sebagai pengal. Deal. Okey, jadi tulis jawapan dekat sini. Pengadil. Ha, potong jawapan pengadil siap-siap. Okey. Yang seterusnya, okey. Tengok pula. Yang sini, yang bawah ni. Ha, ni raket. Maksudnya orang tu sedang pegang raket. Ha, jadi jawapan dia ialah raket. Ha, tulis raket dekat sini. Okey. Ha, jadi potong jawapan raket siap-siap. Okey, yang lain 1 2 3 4 cikgu minta murid buat sendiri. Cuba fikirkan jawapannya. Okey, cikgu rasa setakat ini saja kerja rumah yang murid-murid kena buat. Buat muka surat 1 dan buat muka surat 2. Siapkan ya, jangan tangguh kerja.